Hari ini lain macam sikit kan? Kenapa? Kenapa? Apa yang lain macamnya? Sebab Azira, Azira dengan Shuk rasa tercabar dengan Kiki Challenge Azira. Ah, ingatkan dah dengan Shuk dah kurus. Okey, itu satu benda juga. Alright, yes. Shuk tengok Azira buat Kiki Challenge, turun kereta, normal. Normal? Shuk takkan buat benda macam tu. Kalau nak buat, biar yang ganjil sikit. Shuk, dia turun apa, Lee? Shuk nak buat turun MRT. MRT, eh? Shuk turun buat Kiki Challenge. Kiki, I love you. Okey, tak apa, tak apa. Azira nak tengok sekarang. Sekarang Azira nak challenge sekarang, boleh? Alright, come on. Okey, cue music. 5, 6, 7, 8. Kiki, you love me. Are you riding? Wow, wow, wow. Okey dah. Okeylah, walaupun dah offbeat sikitlah, depan tu tapi tak apalah aja. Dia orang terus main part tu, tak boleh lah. Patutkan dia dah awal-awal lagi. Itulah dia.